السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا الشيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل أنقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Allahumma iftah alaina futuha alarifina bihikmatik wanshur alaina rahmatak wa dhakkirna ma nashina ya jal jalal wal Alhamdulillah segala puji dan syukur kita rafaatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala pada malam ni dapat kita sama-sama dalam kuliah maghrib ni mudah-mudahan diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung kitab kita ni Hidayatus Sibyan muka surat 25. Muka surat 25 ke-11 ya. Betul, siapa tanda? ke 11 Ha? kusurat 25 pada syarat semai jumaat yang ke-11. Pada kata pengarang rahimahullah taala ke-11nya. yang ke 16 7 8 9 10. Bahagian ke-11 daripada bawah. Qala al-musannifu rahimahullahu taala ke-11nya yakni ke-11 daripada syarat sah semayang Jumaat Bahawa mendengar orang yang 39 itu Akan segala rukun dua khutbah Jadi tuan-tuan semua Syarat yang ke-11 daripada syarat sah semayang Jumaat Mestilah khutbah itu Yang rukunnya yang lima itu Didengari oleh 39 orang tak termasuk dengan khatib. Jadi kalau termasuk dengan khatib tu 40 lah. Khatib tu tak dengar apa tak apa. Kalau dia pekak pun tak ada masalah. Sebab dia cakap tu mesti dia tahu benda dia dia cakap. Kan? Ha. Jadi maksudnya khatib ni kena sampaikan khutbah dan suaranya itu didengari oleh 39 orang di hadapan dia. Itu syarat sah semayang Jumaat Sekurang-kurangnya Tetapi berlaku khilaf Dalam mazhab kita Imam Syafi'i 39 orang tu kena dengar betul-betul ke Ataupun boleh mendengar Dia ada beza kan Kena dengar betul-betul Atau boleh mendengar Kalau kena dengar betul-betul Maksudnya Kalau khutbah itu 38 orang saja dengar seorangnya tidur maka semayang jemaah itu tidak sah itu syarat kena dengar betul-betul maksudnya mesti 39 ni betul-betul dengar Lima-lima rukun tadi ha, jadi maksudnya macam tu atau bukan mesti dengar betul-betul tetapi boleh didengari yakni bil quwwah dalam bahasa Arab mana ada kemampuan nak dengar Misal kata Semayang Jumaat ni Buat di satu tempat yang bising Orang ada tengah piling bangunan Kedekung, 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 kedekung Dia tak berhenti Khatib pun khutbah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Faya ibadallah Ittaqullah Dia pun khutbah Tetapi Yang dengarnya mungkin 2, 3, 4 orang je depan dia Yang lagi baki Hak nak cukup 39 orang Tak dengar Hak dengarnya mungkin dalam 7 atau 8 orang Kenapa? Kerana ada bising ha, nah, itu, itu maksudnya dia ni tak dengar betul-betul tetapi sekiranya tak ada bising tadi sekiranya tak ada piling tadi boleh dengar ini maksudnya ada kemampuan untuk dengar tapi tak dengar jadi yang mana satu syarat ni mana satu adakah syarat mesti kena dengar betul-betul kalau kena dengar betul-betul orang bising tak cukup 39 orang dengar ataupun tidur tak cukup 39 orang dengar maka semayang jemaah itu tak sah ataupun ada kemampuan dengar saja maksudnya kalaulah 39 orang tu tidur berlaku. tapi kalau tak tidur dia boleh dengar cuma dia tidur itu mana ada kemampuan dengar jadi kalau macam tu sah ha, mana satu syaratnya maka berlaku khilaf dalam mazhab syafi'i Sebagai ulama kata mesti kena dengar betul-betul 39 tu. Kalau ada bising ke, kalau tidur ke, kalau pekak ke, salah seorang daripada 39 tu pekak seorang. Jadi 38 jelah hak dengarnya. Maka kata Ibnu Hajar tidak sah sembahyang Jumaat itu kena sembahyang Zuhur selepas daripadanya. Ataupun tahu-tahu lepas khutbah lepas sembahyang Balik ke rumah semua Sedar-sedar Tak cukup 39 orang dengar khutbah Sebahagian daripada yang dengar khutbah tadi Tidur misal kata Maka semayan Jumaat itu tidak sah Mengikut pendapat Ibn Hajar Kerana Tidak cukup 39 orang Dengar khutbah kesemuanya ha, Ini pendapat Ibn Hajar ha, Dia agak keras sikit Jadi kalau ada dalam satu kampung itu ada empat puluh orang lelaki Yang mukallaf Yang cukup syarat jumaat Tapi ada seorang yang pekak Empat puluh orang cukup ni Tapi seorang tu dia pekak, dia tak boleh dengar Kutubah dia tak boleh dengar Maka tak wajib jumaat dalam kampung tu Kerana tak cukup syarat Empat puluh orang Mengikut pendapat Ibn Hajar Ni cerita fiqah mazhab Syafi'i dulu lah kan, Fiqah mazhab lain tu bak lain pula tentang pergi ke luar negara Mazhab lain Ada semayang jemaah buat dengan 12 orang Ada itu cerita lainlah. Ini nak cerita fiqah mazhab syafi'i Itu baik Jadi dalam pendapat Ibn Hajar macam tu Tetapi Imam Ramli Pendapat Imam Ramli Dia kata Walaupun tak dengar betul-betul Tetapi ada kemampuan untuk mendengar Dikira sudah sah Jadi misalnya katalah Tengah khutib tu berkhutbah ada sebahagian daripada jemaah ni terlena ketika khatib menyampaikan rukun. Rukun tu pentingnya lima rukun dia. Ketika khatib sampaikan ittaqullah masa tu tu rukun. Sebahagian daripada 39 ni tidur. Ha, dua tiga empat orang tidur. Tapi kalau dia tak tidur boleh dengar khutbah tu. Maka kata Imam Ramli sah juga jemaah. Ah itulah pendapat arengan sikit kita di Malaysia pakai itulah. Ndak ya, ah tu. Sebab kita tak ada cek lepas khutbah. Ai berapa orang hari ni celik mata eh masa khutbah? Dah tak ada cek dah. Kan? Lepas sembahyang balik rumah tu makan misu, mee celup, nasi ayam dan sebagainya. Tak ada dah kita periksa berapa orang tidur, berapa orang celik. Jadi pendapat Imam Ramli lah yang kita pakai di Malaysia ini. Banyaknya macam itulah. Okey, habis. Selesai itu. Syarat ke-12. Ke-12-nya, hendak terdahulu khutbahnya atas semahyangnya. Semahyang Jumaat, dia kena khutbah dulu, baru semahyang. Ada pun semahyang-semahyang yang lain, kebanyakan khutbahnya selepas pada semahyang. Tapi kalau mengikut sejarahnya, Semayan Jumaat pun awalnya pada permulaan Islam khutbahnya lepas semayan juga. Tetapi tuan-tuan semua satu ketika tengah-tengah Nabi dok khutbah datang barang dagangan daripada Syam tak silap. Ada sebahagian sahabat bangun tinggal Nabi khutbah pergi tengok barang dagangan hak baru sampai. Maka Allah Subhanahu taala arahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk tukar Tukar khutbah Jumaat sebelum semayang Jumaat. Ada pun semayang lain, kekal. Semayang raya lepas, khutbah lepas semayang berkhutbah khutbah. Semayang gerhana lepas semayang baru khutbah. Semayang minta hujan lepas semayang baru khutbah. Tapi untuk semayang Jumaat satu, diubah. Asalnya pemulaan Islam macam tu juga. Ha, tu. Semayang apa, Semayang raya tak apa, pasal dia setahun sekali. Setahun dua kali Orang tak lagi tinggallah Jarang orang tinggal balik masa khutbah ha, Orang nak tunggu nak beraya, nak bersalam Nak tunjuk baju baru dan sebagainya ha, Biasanya orang tunggu, orang tak balik Tapi oleh kerana semangat Jumaat ni Dia seminggu sekali Jadi dia bila dia kerap ni, dia rasa bosan ha, Bila dia rasa bosan tu lah Risiko nak balik tu tinggi Sebab tu ada hikmah Allah Ta'ala Tukarkan khutbah tu daripada selepas semayang pergi ke sebelum semayang jadi takdir katalah kita nak buat nak buat benda itu sama seperti hak mula-mula Islam tak boleh sebab dah dinasahkan hukum tu telah terbatas jadi dalam Islam ada hukum-hukum yang telah terbatal yang tak boleh kita amalkan lagi kita kena ingat contohnya pada permulaan Islam arak itu dihalalkan arak halal Kemudian turun perintah berperingkat-peringkat. Mula-mula Allah Ta'ala kata, Arak ni ada manfaat dan ada dosa. Tetapi, Wa ismuhuma akbaru min nafihma. Tapi dosa dia lebih besar daripada manfaat. Lepas tu, Allah Ta'ala larang nak semayang. Jangan minum arak nak semayangnya je. Wala taqrabus wa antum sukara. Jangan kamu dekati semayang, mana jangan semayang dalam keadaan kamu masih mabuk. Tapi kalau tak semayang boleh mabuk lagi. Ha, tu mula-mula Islam. Jadi ada sebahagian sahabat dia minum arak. Ha, lepas tu lama dah sedar pergi semayang, tak apa. Ada satu hari seorang sahabat ni dia minum arak. Kemudian tak ada habis hilang mabuk tu. Mana dia nak tahu hilang ke tak hilang. Lambat juga hilang. Jadi hilang tak hilang lagi mabuk dia pergi semayang. Maka dia pun baca surah Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. La a'budu ma ta'budun. Aku tidak sembah apa yang kamu sembah. Tapi dah mabuk tinggallah. A'budu ma ta'budun. Aku sembah apa yang kamu sembah kamu orang kafir lah. Ha, oh, jadi dah lari mana? Sebab apa? Sebab mabuk. Maka akhirnya Allah Ta'ala bawa turun ayat yang terakhir. Penamat, arak ni haram secara total. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijisum min amali syaitani fajitanibu. Sesungguhnya arak, innamal khamru, sesungguhnya arak, wal innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, dan judi, dan patung-patung berhala dan anak panah untuk menilik nasib rijisum min amali syaitan najis daripada amalan syaitan fajtanibu hendaklah kamu jauhinya kena tinggalkan dan jauhi sebab apa sebab benda ni najis maka sejak daripada itu arak haram jadi kalau kita baca ayat Quran ayat tu ada lagi tu wala taqrabus salata wa antum sukara ada dalam Quran tu Jangan kamu dekati semayang dalam keadaan kamu mabuk. Jadi kalau kita baca ayat itu dan kita tak faham susunan nasakh mansuh ayat Quran ni, kita pun dah baca satu saja, kita pun dah ingat ai. Agak ni rupa tak boleh minum ketika nak semayang ya. Kan? Jangan kamu dekati semayang dalam keadaan kamu mabuk. Ha, mana kalau tak semayang boleh aku. Ha gitu. Dia tak baca ayat lain lagi Sebab itu Quran ni dia tak boleh tafsir Dengan kepala dan fikiran kita sendiri Banyak caranya Yang ilmunya Yang di, yang perlu untuk kita tafsir Quran Tak boleh kita ambil satu ayat pun kita tafsir Tak boleh ha, Sebab dia, dia, payah Itu baru buat nasah mansuh Ada yang ada ayatnya Tapi hukumnya dah tak Tak dipakai lagi dah Bukan kata tak boleh Dekati semayang ketika mabuk saja, Bahkan tuan-tuan semua Mabuk itu memang tak boleh langsung ha. Kullu muskirin khamrun Tiap-tiap yang memabukkan itu adalah arak Wa kullu khamrin haram Kata Nabi dan tiap-tiap arak itu adalah haram Apa sahaja yang memabukkan Adalah arak Dan tiap-tiap arak itu adalah haram ha, Itu sedikit berkenaan dengan Masalah hukum ni Dia bukan turun sedepuk siap tuan-tuan -tuan. dia melalui peringkat-peringkat peringkat sehinggalah turun ayat al yauma akmaltu lakum dinakum pada hari ini telah sempurna bagi kamu agama kamu ha, nah, jadi kalau hari ini kita rasa oh kita buat canggih sikit kata dia kita ubah macam zaman nabi dulu awal-awal Islam tukar khutbah jumaat lepas sembahyang baru relax sikit orang boleh masuk office dah mana dah sembahyang kan khutbah boleh tinggal tak apa, awak dengar ha? 40 orang je aku dengar. Saya nak masuk office dulu, nak cepat. Masa lewat. Kita boleh ejah buat khutbah lepas ada semayang. Tak boleh, haram. Sama juga kalau nak ejah buat semayang Jumaat hari Sabtu, lagi tak boleh. Ha. Pasal ada kerja hari Jumaat, hari sibuk ni, waktu kerja ni. Kita ubah ha? semayang Jumaat, letak hari Sabtu. Tak boleh itu, itu bidah yang sesat. bidah dolar lah. Ha, itu hak, hak sesat tu. Habis selesai dari situ Dan setengah daripada syarat sah semayang Jumaat Bahawa adalah imamnya itu Daripada orang yang mendengar akan khutbahnya Ini saya dah cerita pada kuliah lepas Bismillah Siapa yang nak jadi imam Dia mesti dengar khutbah Ataupun dia berkhutbah Barang siapa jadi imam Siapa-siapa jadi imam semayang Jumaat dalam keadaan dia tak dengar khutbah dua khutbah rukun khutbah maka tak sah jumaat ini berlaku jenis tu imam lain khatib lain tak afdal afdalnya khatib dan imam tu orang yang sama sebagaimana yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat tapi kalau nak buat macam tu boleh tak ada masalah cuma tak afdal saja tapi syaratnya khatib yang berkhutbah dan yang kedua imam yang nak jadi imam tadi kalaulah dua orang yang berbeza imam yang nak jadi imam tadi dia kena dengar semua rukun-rukun khutbah dia tak boleh dia tak boleh duk lewat kat rumah makan nasi dulu orang lain khutbah dia duk makan nasi dia, tak, dia tak dengar apa khutbah makan nasi siap makan nasi dekat-dekat nak qomat dia pun dah sampai bek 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 mari mutu sampai orang elok dia naik masjid orang qamat Allahu akbar Allahu akbar dia patut jadi imam. Dia tak dengar rukun khutbah. Ha ini tak sah sembahyang Jumaat. Ha tak sah sembahyang Jumaat. Jadi tak boleh buat macam tu. Dan setengah daripada syarat eh, habis habis syahdan bermula rukun dua khutbah itu lima perkara. Dua khutbah rukun lima apa benda rukun khutbah ni lima perkara. Siapa-siapa yang nak khutbah, khususnya nak khutbah secara bebas. Nak khutbah tak tengok teks. Tak apa, tak ada masalah. Tidak haram pun. Zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada pun tengok teks. Zaman sahabat Nabi pun tak tengok teks. Zaman ulama-ulama dulu pun tak tengok teks. Dari segi hukum tak tengok teks khutbah, tak ada masalah. Cuma tuan-tuan semua dari segi undang-undang lah. Ha, kalau tuan-tuan khutbah tak tengok teks. Menjadi satu kesalahan undang-undang syariah di negeri Selangor. Jadi <ganti> jais boleh datang tangkap tuan-tuan semua. Tapi di akhirat besok-besok. Tak lah Allah Ta'ala yang masuk dan mengaku. Siapa masuk dan mengaku ni? Saya khutbah tak baca teks. Dah. Cuma dari segi undang-undang dunia. Itu menjadi satu kesalahan. Ha? Itu saja. Jadi, kalaulah siapa yang nak khutbah tak tengok teks Mesti dia kena cair rukun khutbah lima ni dalam kepala dia Kalau tidak, jadilah masalah Dia siap semayang Tak ada, tak cukup satu rukun Baru-baru ni, dua tiga minggu lepas Di satu masjid di Kajang Diisytiharkan dalam Facebook Laman web masjid dia Saya tak nak sebutlah nama masjid Khatib tertinggal satu rukun kena dirujuk kepada qadi daerah qadi dia ada video kan sekarang ni semua video qadi daerah kata kena kena ulang balik khutbah apa benda kena yang ulang balik sembahyang zuhur semua yang sembahyang jumaat pada hari itu di masjid itu kena ulang balik sembahyang zuhur pasal apa pasal khutbahnya tidak cukup satu rukun iaitu rukun berpesan dengan takwa satu rukun tak cukup tak sah khutbah Bila tak sah khutbah tak sah semangat jemaat Bukan kata tak sah khutbah ni ha, Tak apa semangat jemaat lain tak. Dia membawa pada risiko tak sah semangat jemaat Kena semangat zuhur ha, Itu cara dia Jadi kalau nak khutbah secara bebas Mesti dalam kepala ni cair limau ni Kena ingat dalam kepala ha, Kalau tak ingat dalam kepala ha, Ah ha, Itu boleh jadi macam tu lah ha, Jadi naya lah Orang nak kena semai zuhur balik Satu bab naya Yang kedua orang, orang ada bercakap Ah ha, itu. Baik, rukunnya yang pertama Memuji akan Allah dengan lafaz Alhamdulillah Lafaz tu eh Baiki tu huruf fa tu Fa ya tu Tukar dengan huruf za Ah ha, Yang ada kitab tu tukar ha? memuji akan Allah dengan lafaz fa ya tu lam fa i, ya lam fa fa ya itu salah ejaan fa ya tu tukar dengan za lafaz ha? naknya lafaz memuji akan Allah dengan lafaz alhamdulillah ha tu cukup tu alhamdulillah kena ada tu kena dengar tuan-tuan semua Khatib sebut alhamdulillah. Tentang hati itu? Jemaat, tuan kena perhati tu sebab semalam Jumaat tuan-tuan semua. Ah ha, kalau bunyi alhamdulillah ke okay, cukup satu rukun. Okey tu. Kan? Atau ahmadullah. Ahmadullah. Ahmadullah fi'il mudhari. Ahmadu dhamir. Kata ganti nama. Dhamir. Ha? saya. Saya memuji akan Allah. Atau Nahmadullah Buh bagi Ni ada kitab ni Pelajar Tafi Buh bagi Lepas ni baca Kau mana Tak tahu Arab tu ha. Baca Eh medallah Kau apa Tak kena ha. Kitab Buh bagi Besok-besok keluar nanti Nak mengajar Kan Awak kan nak mengaji Tafis Besok-besok ha. Mana tahu Kau jemput kuliah ha. Boleh baca Saya mengaji kitab Ida tu sebiar tu jadi baca bagi betul lah. Ahmadullah atau Nahmadullah. Dan barang yang seumpama yang demikian itu. Daripada segala lafaz puji, tetapi tertentu. Tertentu. Buan huruf ta tu. Tertuntut. Tak nak ta belakang tu. Tertentu. Tertentu maknanya khusus dengan lafaz Allah. Mesti kena sebut Allah. Maka tiada memada mana tak sah Alhamdulillah Dan seumpamanya Nama Allah ni banyak Rahman, Rahim, Malik, Kudus, Salam semua Tapi tak boleh guna nama lain Kena guna Allah Alhamdulillah Tak boleh guna Alhamdulillah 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 tak boleh tak sah Mesti pakai Alhamdulillah Baru sah Okey ha, Itu satu akan ha, kena dengar khatib tu sebut macam tu. Keduanya, selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti katanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Satu. Atau usalli atau nusalli ala sayyidina Muhammad. Ha, macam tu. Salah satu daripada tiga ni boleh belakang dan tiada disyaratkan lafaz Muhammad tak wajib guna nama Muhammad boleh guna nama nabi yang lain nabi ni banyak nama dia 300 lebih nama nabi 300 nama kita ni tak sampai 300 kan ada nama orang 300 tak ada nama manusia tak sampai banyak macam nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal apa Nabi banyak nama? Karena keadaannya bila banyak nama menunjukkan benda itu mulia. Macam Mekah. Mekah nama dia ni tuan-tuan semua Madinah. Madinah nama dia dekat seribu Dekat seribu nama dia. Banyak. Kenapa? Karena dia negeri yang mulia. Malaysia? Malaysia satu ya Malaysia. Dulu tanah Melayu. Itulah. Oh siapa panggil Meli, Meli. Ha, tak rok duk Meli kata Rusia. Jadi dia tak ada banyak nama, Pasal biasa, tanah biasa. Kalau negara yang mulia macam Madinah dia banyak nama. Nabi banyak nama. Boleh kita guna nama yang lain. Contohnya kata dia lafaz Ahmad. Allahumma salli ala Ahmad. Ahmad pun nama nabi. Atau An-Nabiyil Mahi. Allah salli ala nabi il mahi. Boleh? Al nabi il mahi maksudnya nabi yang menghapuskan dosa. Mahi menghapuskan. Ini menghapuskan dosa, menghapuskan kesyirikan di atas muka bumi ini. Berarti nama mahi. Dengan ha Dengan ha pedas. Mahi. Maksud menghapus. Kerana nabi datang menghapuskan kesyirikan dan kekurafatan di atas muka bumi ini. Sebab nama Nabi Al-Mahi. Ha, boleh letak nama? Al-Mahi. Ha? ha? itu salah satu daripada nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau boleh juga guna Al-Hashir. Al-Hashir yang mengumpulkan. Hashar pada mahsyar, pada mengumpulkan manusia. Hashir mengumpulkan. Kerana kata ulama di akhirat besok-besok Semuanya akan berkumpul di bawah panji-panji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada juga yang berkata kerana semua orang di akhirat besok-besok akan pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk minta syafaat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di akhirat besok-besok kita duduk di bawah bahang panas matahari di padang mahsyar. Matahari ni Allah Ta'ala letak sejengkar atas kepala. Macam sejengkar macam ni ni. Ala qadri milin sejengkar. Tuan-tuan, ni sekarang ni matahari dengan kita ni jaraknya satu juta lebih kilometer. Satu juta kilometer. Itu pun tuan-tuan semua sekarang musim panas ni panas betul. Kan? Berpeluh-peluh Itu sejuta kilometer. Akhirat besok-besok di pada mahsyarat. Allah Ta'ala tarik matahari itu Letak ke atas kepala sejengkal Menggelegak kepala otak Berpeluh manusia Tak tahan panas Maka tuan-tuan semua Tak tahan dan macam mana nak selesaikan masalah ni Maka manusia pun pergi minta Pertolongan dengan Nabi Adam AS Minta syafaat Wahai Adam Tolonglah Minta dengan Allah Ta'ala supaya percepatkanlah Bebaskan kita daripada pada masyarakat panah ni Tak tahan dah ni Panah sangat Sampai ke orang kafir apa dia kata Orang kafir ni Ya Allah Masuk ke neraka pun neraka lah Tak tahan dah panah Dia tak tahu neraka lagi panah Sebab tak tahan sangat dah panah matahari Nabi Adam kata aku tak boleh Aku tak boleh tolong Aku tak layak sebab aku ada buat masalah begini, begini, begini. Allah Ta'ala larang aku makan buah kuldi aku makan. Habis pergi jumpa pula dengan Nabi Nuh. Tak boleh juga jumpa dengan Nabi Ibrahim. Nabi Nabi ada sampai Nabi Musa dan Nabi Isa semua tak boleh. Lala sekali jumpa dengan Nabi siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad kata ana laha ana laha. Ya aku boleh aku boleh. Nabi pun sujud pada Allah Taala. Allah Ta'ala kata, Ya Muhammad. Ya hey Muhammad. Irfa'a raksa. Angkat kepala kau. Sal tuqta washfa'a syafa' Kau mintalah lah. Kau akan diberikan apa kau minta. Washfa'a dan mintalah lah syafa'at. Tushafa'a, kamu boleh bagi pertolongan. Kamu nak tolong siapa, kamu boleh. Kamu nak minta apa, kamu boleh. Dia pun kata, Ya Allah. Aku nak minta supaya dipercepatkan faslul qada. Jatuh hukuman faslul qada. Maka Allah Taala pun buka mahkamah. Barulah start dijatuhkan hukuman. Jadi syafaat ni untuk mempercepatkan hukuman di akhirat besok-besok ini khusus untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Orang lain tak dapat syafaat ni untuk faslul qada untuk mempercepatkan hukuman di padang mahsyar untuk buka mahkamah tu. Ha, punya panah. Itu nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara sebab nama Nabi Muhammad tu Al-Hashir. Dan seumpama yang demikian itu daripada segala nama yang tertentu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada ini makam pada tempat dan tiada memadai dengan dhamir dhamir ini kata ganti nama yang kembali kepadanya padahal tiada disebut namanya dia tiada memula memada pula sirah yakni lafaz yang lain daripada selawat seperti rahimallahu muhammadan dan seumpamanya. Ha, nah, itu eh baik kena sebut nama kena sebut sallallahu tak boleh rahimah tak boleh mesti sallah ataupun Allah masalli dia punya wordnya sad lam ketiganya wasiat dengan takwa artinya dengan suruh takut akan Allah Kena ada pesan suruh takutkan kepada Allah ha, Jadi takutkan Allah tu tak kisahlah Yang penting pesan supaya takutkan Allah Antara lafaz yang boleh gunanya ialah Seperti katanya Ittaqullah ha, Itu banyak kita guna Tak semisnya Ittaqullah Yang penting mengajak orang takut kepada Allah Lagi atau Atiullah. kalau khatib sebut Atiullah pun okey dah dia tak sebut ittaqullah tuan-tuan jangan melentinglah khatib oi oi tak sebut ittaqullah tak sah khutbah Dan dia sebut Atiullah. sah juga ha jangan cepat melenting hmm dah kita belajar malam ni melenting pula kita ai khatib tak sebut ittaqullah rukun ittaqullah tapi khatib tu sebut Ati'ullah Ya juga Ati'ullah maksudnya Ta'atilah Allah Ya lah tu Mengajak orang bertakwa lah tu Atau U'budullah Sembahlah kamu kepada Allah Atau Raqibullah Ya'ni Sentiasalah Muraqabah Muraqabah ni yang mem memperhatikan Allah subhanahu wa ta'ala Memperhati Muraqabah nama dia Raqibu makna Muraqabah Sentiasa memperhatikan dia muraqabah ni uh, sebab tu malaikat tu nama raqib, raqib. Raqib tu maknanya sentiasa perhati. Sentiasa intai kita. itu raqib. Jadi maknanya muraqabah ni maksud sentiasa perhatikan Allah, maknanya sentiasa ingatkan Allah. Perhati Allah Taala dan ingat Allah Taala. Nak buat apa pun ingat Allah Taala. Itu maksudnya muraqabah. Dan orang yang paling kuat sekali muraqabah siapa? Kata ulama, orang yang paling kuat sekali muraqabah ialah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala Ani ha, ni orang paling kuat sekali muraqabah. Syedina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala Mana dalilnya? Dalilnya kata ulama, Syedina Abu Bakar As-Siddiq orang duduk dekat dengan dia Tercium bau cium bau apa keluar daripada perut dia cium bau apa ha bau bawang ha bau daging pang apa daging pula bau hati panggang kabidun musyawwa hati yang dipanggang kita ambil hati panggang atau bau macam mana jadi orang duduk dekat dengan senavaka ni berbau hati dipanggang halu-halu bau keluar wak daripada perut dia pasal apa macam tu dia punya takut ke Allah Taala tu sampai terbakar hati dia hati kabit ke jantung hati macam tu tentu semua boleh kita buat apa keluar kalau makan durian, keluar durian <laughs> Keluar durian. Sena Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Allah, ha. Eh? Sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam puji Sena Abu Bakar. La <sutuk> imanu Abu Bakar, imanu Abi Bakrin. Kalau ditimbang iman Abu Bakar wa imanin nasi ajmain dan iman seluruh manusia seluruh umat Nabi Muhammad ni iman Abu Bakar tak sebelah Imam Umar ni tak sebelah. La rajaha imanu Abi Bakrin. Nasyaya beraklah iman Abu Bakar. Itu Sayyidina Abu Bakar. Dalam satu perang. Perang tabuk tak silap saya. Kan? Kata Sayyidina Umar. Hari ni aku nak challenge Abu Bakar dalam bak bersedekah. Sayyidina Umar pun bawa harta dia otak depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pun tanya, "Hei Abu hey Umar, kau bawa berapa banyak, banyak harta kau ni?" Kata dia, "Separuh harta aku." Separuh. Ada lagi separuh di rumah, 50% separuh, ni separuh aku bawa. tu Imam Abu Bakar. Eh, Imam Umar, banyak tu. Hmm. Kemudian lepas tu datang pula Abu Bakar, letak harta depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tanya, "Hai hey Abu Bakar, Berapa banyak deh kau bawa harta kau ni berapa banyak ni? Kata dia semua harta aku ya, ya Rasulullah. Semua harta habis licin. Bawa semua letak depan Rasulullah. Lalu Rasulullah tanya, "Habis itu kau tinggalkan apa untuk anak dan isteri kamu, ahli keluarga kamu kau tinggalkan apa?" Abu Bakar jawab, "Aku tinggalkan taraktullah wa rasulah. Aku tinggalkan bagi mereka itu Allah dan rasulnya." Kan aku tinggalkan bagi mereka itu Allah dan Rasulnya. Allah dan Rasul akan jaga mereka. Ha, jadi tuan-tuan semua macam tu iman Abu Bakar. Payah nak jumpa orang sedekah semua harta dia. Zaman ni lagi payah. Zaman tu pun dah payah lah. Ha? Itu Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Okay, baik, raqibullah. Raqib maksudnya muraqabah. Bermula yang tiga ini iaitu jadi rukun pada dua khutbahnya. Tiga ni puji Allah, baca selawat dan juga baca pesan kepada takwa. Tiga ini rukun pada dua-dua khutbah. Maksudnya di khutbah pertama pun kena ada tiga ini dan khutbah kedua pun kena ada. Keempatnya membaca satu ayat daripada Quran yang memberi paham pada salah satu daripada dua khutbahnya tetapi dibacakan dia pada khutbah yang pertama itu afdal kena baca satu ayat yang memberi faham satu ayat tak boleh separuh ayat melainkan ayat itu terlalu panjang itu kata ulama tak apa tapi kalau baca satu ayat tetapi tak memberi faham tak boleh juga contoh dia qaf qaf tu satu ayat tapi tak memberi faham mana orang tak faham orang dengar orang tak faham tak boleh juga Satu ayat yang memberi paham Itu syarat Jadi ada juga dulu-dulu Satu kejadian dulu Khatib kita ni dia tak baca ayat Quran Lepas itaqullah Dia tak balum brum, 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 brum. Ini khutbah bebas ni Barakallah dia tutup Khutbah kedua pun dia tak baca ayat Quran juga Satu ayat Quran pun tak baca Maka adalah orang telefon tanya saya saya kata kalau betul-betul dalam dua-dua khutbah tak ada satu pun ayat Quran. Satu tak ada ayat Quran. Satu ayat pun tak ada, maka khutbah itu tidak sah dan kena ulang sembahyang Zuhur semula. Baik. Kelimanya doa bagi segala mukmin dan mukminat iaitu tertentu pada khutbah yang kedua. Doa bagi segala mukminin dan mukminat. Pada khutbah kedua kena ada. Dan sunat tertib pada segala rukun yang lima ini Seperti aturan yang tersebut itu Dan bagi dua khutbah itu Sepuluh syarat Ini syarat khutbah pula Ada sepuluh Tadi rukun Pertamanya bahawa adalah khatib itu suci Daripada hadas kecil Dan hadas besar ha, Ini kena Ini siapa nak khutbah Pertama sekali pelajar tahfiz ni besok-besok Keluar jadi imam Orang lantik jadi imam masjid sekian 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 Kita kena ingat syarat khutbah ada 10 Syarat yang pertama Kenalah bersih daripada hadas kecil dan hadas besar Kalau masa khutbah kentut Maka tak boleh teruskan khutbah tadi Tak boleh Jangan kita kata tak apa ni bukan semayang Ni khutbah je tak boleh kalau batal lah Ismayang Biasa batal Ismayang tengah khutbah ni gak, Mudah gak ketuk lah Lain tu Jarang berlaku Takkan terkencing pula Kalau nak kencing mesti kita tandas Takkan terbuang air besar pula Itu pun tak logik juga Hak mudah je sem keluar Tak ada siapa tahu ha, Ketuk keluar angin jadi keluar angin, kita pun nak baca khutbah lagi oh, Sampai habis Habis khutbah, turun daripada mimbar Masuk bilik imam, Baru ambil wudu. Lepas tu semayang. Ha, jadi kita telah khianati orang. Khianat tu. Khianat amanah. Amanah sebagai imam. Itu kewajipan kita. Nak khutbah kita kena tahu syarat. Tapi kita khutbah dalam keadaan berhadas. Habis orang yang semayang ni tak sah berlaku. Walaupun kita tahu lepas pada tiga hari. Wajib kita maklum balik. Untuk jemaah di belakang semayang zuhur Sebab apa? Sebab khutbah tak sah ha, Jadi Tiga hari baru tahu Lepas tiga hari dia pun mari kuliah malam ni Dia dengar ha, Contohlah ha, Tak sah pun Kena isytihar Siapa yang semayang jemaat Pada hari sekian-sekian Khutbah Saya khutbah tidak sah Kerana masa saya khutbah Buduk saya batal Kena ulang semayang zuhur ha, Itu kena isytihar Haa Baik, kalau tengah semaya, ke tengah khutbah terbatal. Akan dah berhenti lah. Turun, ambil uduk balik. Lepas tu sambung khutbah. Boleh sambung. Syaratnya, jangan selang lama. Kalau keluar balik rumah makan nasi dulu. Ambil air semaya, lepas tu pergi sambung. Tak boleh ya, khutbah. Sebab dah selang lama. Ha? Itu syarat dia. Okey, sambungannya pada bulan depan. InsyaAllah. Wallahu'alam. Setakat dulu, insyaAllah masuk. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم أملك أشهد أن لا إله إلا أنت